pendusta yang bercakap bohong tidak semestinya dia mendustakan orang lain ataupun tidak semestinya dia mengatakan kepada orang lain sebagai pendusta. Maka inilah perbezaan di antara kedua-dua qiraat ini dan bila kedua-duanya adalah minal qiraatil mutawatirah daripada qiraat-qiraat yang mutawatirah, maka kedua-duanya kita wajib beriman bahawa dia kedua-dua qiraat ini adalah dibaca dan disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan itu kita menambahkan ataupun pengetahuan kita tentang maksud al-kadhib dan at-takdhib itu adalah berbeza, bahkan memberikan suatu makna tambahan kepada kita yang membaca al-Quran tentang sifat-sifat orang munafik. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, selesai kita pada ayat yang ke-10. Kita masuk pada ayat yang ke-11. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. Dan apabila dikatakan kepada mereka, janganlah kamu membuat bencana dan kerosakan di muka bumi, mereka menjawab, sesungguhnya kami orang-orang yang hanya membuat kebaikan. Ini merupakan suatu perihal orang munafik yang Allah Subhanahu wa taala menceritakannya kepada kita tentang sifat, ya, tentang ciri orang munafik, iaitu apabila dikatakan kepada mereka, ya, apabila dikatakan, Allah tidak menyebut apabila orang mukmin mengatakan, tapi digunakan wa idza qila lahum, apabila dikatakan kepada mereka. Dan ini merupakan suatu uslub yang dipanggil sebagai albina lil majhul atau mabniun lil majhul, fa'il atau kata kerja wa idza qila dan apabila dikatakan. Dalam tafsir, pelbagai tafsir sebenarnya yang saya lihat dalam kitab Zahratu Tafasir kalangan Imam Abu Zahra, beliau menyatakan bahawa antara hikmah ataupun hikmah yang digunakan Allah Subhanahu wa taala menggunakan fa'il qila yang membawa maksud apabila dikatakan. Siapa yang berkata? Tidak disebut. Untuk menunjukkan atau bagi menunjukkan ia adalah bersifat umum. Bermaksud sesiapa pun yang mengatakan kepada orang munafik itu, sama ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun orang-orang yang beriman atau sesiapa sahaja yang mengungkapkan kata-kata ini, maka ia tidak membawa apa-apa kesan kepada orang munafik itu kerana mereka terlalu dahsyat perangai mereka, terlalu bersikap ego dan sebagainya. Maka bila dikatakan kepada mereka, apa yang dikatakan? La tufsidu fil ard, janganlah kamu melakukan kerosakan di muka bumi ini. Disebutkan ya di dalam tafsir Al-Munir, almarhum Dr. Wahbah Az-Zuhaili menyebutkan la tufsidu fil ard, perkataan la tufsidu ataupun jangan, yang bermaksud jangan kamu buat ataupun lakukan kerosakan atau bencana. Maka di situ kita boleh faham, boleh memahami adanya perkataan al-fasad. Al-fasad untuk maksudnya kerosakan, ia adalah ziddus salah, lawan kepada kebaikan. Al-fasad lawannya ialah as-salah, kerosakan lawannya kebaikan. Maka yang dimaksudkan dengan la tufsidu itu, janganlah kamu melakukan kerosakan, ialah an-nahyu anil asbab al-muaddiyati ilal fasad, satu larangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya larangan, walaupun disebutkan wa idza qila, saya sebut bahawa ia bersifat umum daripada Allah, daripada Rasul, daripada orang beriman. Apa saja yang berkata kepada orang munafik, jangan kamu semua wahai orang munafik lakukan kerosakan, bermaksud jangan kamu buat ataupun lakukan segala perkara-perkara yang boleh membawa kepada kerosakan, ia menjadi faktor-faktor kerosakan. Apa dia? Sebagai contoh, dengan menyebarkan fitnah, dengan mendedahkan rahsia-rahsia orang mukminin, rahsia-rahsia orang beriman, orang Islam kepada orang kafir, dengan menanam kebencian atau permusuhan orang kafir terhadap orang-orang yang beriman, dengan menjauhkan mereka daripada mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dia dengan melakukan kekufuran serta menghalang manusia daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. Inilah semua perkara yang dilakukan oleh orang-orang
yang munafik, jenayah-jenayah mereka. Dalam sirah boleh kita baca secara panjang lebar. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terdapat pelbagai tafsiran daripada para ulama tafsir berkenaan dengan maksud al-fasad itu. Dan saya telah terangkan sedikit tadi seperti mana disebut oleh Mas'ud radhiyallahu anhu dan dinukilkan oleh Syekh Muhammad Ali As-Sabun dalam tafsirnya Safatut Tafasir, mengatakan bahawa maksud al-fasad itu ialah al-kufru, kekufuran, wal-maksiyah, dan juga maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan satu perkara yang menarik minat saya untuk menerangkannya kepada muslimin muslimat sedang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, suatu kata-kata yang ataupun pentafsiran yang disampaikan oleh al-Imam Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi dalam tafsirnya, beliau membawakan atau menerangkan tentang maksud al-fasad fil ardh, kerosakan-kerosakan di muka bumi. Dia mengatakan bahawa kesimpulan daripada maksud kerosakan itu ialah merosakkan kebaikan. Bermaksud seseorang yang melakukan kerosakan ialah dia tidak membiarkan kebaikan itu memberi faedah kepada orang lain, bahkan pergi kepada kebaikan itu dan merosakkannya. Atau kita faham dalam maksud kita pada hari ini, sebagai contohnya sabotaj. Maknanya al-fasadu fil ardh itu antara maksudnya ialah melakukan sabotaj terhadap sesuatu yang membawa kebaikan. Tidak senang melihat sesuatu yang baik, maka dia pergi merosakkan kebaikan itu sehingga kebaikan itu sudah tidak mampu untuk diberikan kepada orang yang selayaknya. Dan inilah yang Allah Subhanahu wa taala gelarkan ataupun sandarkan kepada orang munafik. Kerana orang munafik ini tidak senang melihat kebaikan, tidak senang melihat manhaj cara hidup orang Islam yang mematuhi peraturan dan undang-undang Allah Subhanahu wa taala, lalu mereka merosakkannya, melakukan sabotaj terhadapnya. Umpama orang yang orang yang melihat perigi. Ini diberi contoh oleh Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi, dikatakan seperti sebuah perigi yang digunakan oleh orang kampung secara beramai-ramai. Semua orang mengambil air daripada perigi itu. Tiba-tiba ada seseorang yang pergi merosakkan perigi itu atau meletakkan batu yang besar di atasnya, menutupnya. Maka inilah yang dimasukkan dengan al-fasad, kerosakan. Jadi inilah sifat yang ada pada orang munafik yang tidak pernah senang melihat kebahagiaan dan kehebatan Islam itu yang ditunjulkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mereka akan sentiasa berusaha, sentiasa berikhtiar untuk melakukan apa sahaja. Konspirasi mereka berpakat, bahkan berpakat dengan orang-orang Yahudi untuk merosakkan kebaikan yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, disampaikan baginda kepada para sahabat di Madinah Al-Munawwarah. Yang semua ini adalah membuktikan begitu layak Allah Subhanahu wa taala, begitu tepat bila Allah taala berfirman kepada orang yang munafik ini, tufsidu fil ardh, janganlah kamu melakukan kerosakan di muka bumi. Apakah agaknya reaksi, apakah agaknya tindak balas orang-orang munafik ni bila mereka dikatakan ataupun diberi nasihat, dinasihati supaya la tufsidu fil ardh, adakah mereka akan menerima nasihat itu? InsyaAllah akan saya terangkan pada semen yang akan datang. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi.